Ya okay, kita start eh. Dengar ke semua? Ada. Alright. Okay. So, tak jauh hari ni kita uh, um, oh, ada plan nak buat apa-apa ke hari ni. Oh yang macam search dalam platter tu. Sekejap saya tengok. oh Siti Ira. Tak tahu dia join ke tak. <laughs> Alright. Okay. Um, nah, sebelum tu ada lagi ada soalan lain. Sebelum yang daripada yang sama ada daripada barang khusus daripada khusus ke ataupun daripada sesi webinar yang sebelum ni ada lagi yang nak tanya apa-apa ke sebelum kita saya tunjukkan contohlah macam mana kita nak gunakan API macam mana kita nak buat function search macam tu Okay takpe nanti kalau ada uh, just tulis je dalam chat Ruangan chat tu nanti kita akan uh, jawab satu-satulah Okay um, untuk API uh, kalau dalam khusus tu dalam kalau macam tu kita tengok dekat apa Dekat jom launch tu yang tu kita guna firebase kan Okay jadi maknanya kita tak cover untuk rest API So kali ni saya tunjuklah macam mana kita nak gunakan REST API uh, untuk uh, aplikasi kita uh, dan dan sebab kita tak ada uh, tak include sekali dengan buat apa API server tu bermakna uh, kita kena pakai apa yang ada dah. Okay. Okay. Untuk pakai apa yang ada kejap ya. Okay, saya share screen je. Okay, untuk apa? Untuk apa kaya apa yang ada, so kita boleh tunjuklah apa-apa. Kita boleh tengok contohnya sampel just uh, sample JSON API. Okay, okay ha, uh, kita tengoklah macam kat sini ada contohnya API placeholder, uh, JSON API org, dummy JSON. Uh, so kita boleh test gunakan benda macam ni lah. Contoh macam sekarang ni dia apa ni? Yang ni dia guna artikel kot. Artikel dia ada dia ada sample JSON ni lah. Okay, uh, yang ni contohnya pakai uh, produk ada description, harga dan sebagainya dan juga ada gambar. So pakai yang macam ni pun boleh. Uh, okay kita tengok sikit kita ada produk saya tengok. Okay nampak ni adalah Jason dia lah. Uh, so boleh pakai yang ni pun boleh. yang kita tengok uh, dia ada nampak yang ni details produk. Dan dia ada sampel gambar sekali contohnya kat sini. Okey, macam tu. Oops. Uh, thumbnail images. Okey. Uh, tengok je. Kita tengok ada produk lain tak? Produk. Tukar sini produknya nombor 6 ke? Ini Macbook Pro. So. Ada uh, dia akan jadi macam ni. Okay, ada lagi lah. So banyak lagi API kita boleh test. Boleh go through contohnya uh Okay. Uh, dalam kes kali ni uh, saya just um, untuk memudahkan cerita mungkin boleh je so, saya pakai yang ni. Uh, um, Macbook Pro and so on so forth. Kita akan pakai damage JSON dia lah right. Okay. Uh, kita start project kita um, Bismillah. Alright. So ni yang daripada bulan minggu lepas lah. maknanya yang yeah, basic starting code kita. Alright, saya buat satu sampel screen kosong. So kita ada API ni macam mana kita nak panggil. So kalau tengok kat sini dia kena refer lah kepada documentation tu punya API. Dan contoh macam ni dia dah bagi tahu contohnya kat sini untuk dapatkan semua produk. Dapatkan satu produk dan macam kita nak guna search ni pun boleh And, dan kita boleh uh, dapatkan kategori dia pun boleh. Okay, so Um, dan dia ada method dia lah Okay Okay buat masa sekarang Dia ada beberapa step lah ha, So kita nak buat so sekarang ni kita ada screen Home screen Okay sejap. Banyak sangat screen Alright. Okay. Um, so kita uh, buatlah satu screen baru untuk memudahkan cerita lah kita buat contohnya home screen. Okay. Eh, Saya akan sikit. Alright. Okay. Um, kita buat widget biasa. Contohnya kita boleh gunakan stateless widget. Uh, flat, if okay, ada stateless widget kita namakan dia contohnya home screen okay, kita returnkan container macam bi container biasa dulu kosong lepas ni kita kena import material lah Dan yang kat sini home screen kita ni uh, Ni yang sebelum ni home screen tu kita tak nak pakai lah. Ha, so stage kita akan import kita punya home screen daripada yang kita baru buat tadi. Dari, daripada sini. Okay. okay. so ini screen kosong dia lah. Okay, sekarang kita nak pull data tu. Ha, sekarang ni kosong. Ha, kita tak kita nak pull that kind of data dulu. So macam mana? So Uh, nak nak pull data ni bermakna kita guna gunakan uh, certain package lah. Uh, so biasanya the, kalau kita nak pull HTTP request ni kita ada dua package lah. Antaranya kita boleh pakai uh, so kita boleh refer dekat pub.dev simpan dulu yang ni. Aduh screening. Okey. Okey. Kita boleh tengok dekat pub.dev. kita boleh search lah HTTP. Ya, okay, yeah, so kalau kita dengan HTTP dia adalah kita ada biasanya kita boleh pakai HTTP ni uh, Future Based API for HTTP Request ataupun boleh juga pakai DO Yang ni Ada dua, dua package yang biasa orang pakai lah Uh, saya lagi prefer pakai yang HTTP ni lah. Yang yeah, maknanya yang daripada team Dutch dia dibuat. Okay. Sebab dia setiasa uh, dia lagi kemas lah. Instead of yo. Dia punya kod. So kita boleh gunakan lah uh, package ni dalam apps. Dalam apa? Dalam uh, apps kita. Menggunakan command ni pun boleh. Flutter pub add HTTP. Ataupun directly kita modify kita punya pubspec.yaml spec.yaml. Uh, untuk Okay, ha, pass pass YAML untuk kita uh, apa, kita add dependencies kat situ. So, mana-mana pun boleh. Okay, dekat pass pass YAML, uh, dekat dependencies kita ni kita tambah satu lah dependency iaitu HTTP. Eh boleh run tak spec dia memang. kejap kita run balik apps kita. Okay Alright. Okay um so bila dah pakai uh, katakanlah kita nak kita, kita kalau kita refer kepada package tu, uh, dia adalah cara dia macam mana nak guna, uh, dia documentation, documentation dia sendiri contohnya kita nak gunakan Uh, post method yang mana kita kena import kita punya package kemudian kita kena create URI dia gunakan URI sekarang uh, dia guna URI lepas tu kita gunakan iyalah uh, uh, kita panggil method dia lah daripada HTTP ni dia ada post method dia ok kemudian kita keluarkan apa-apa data tersebut lah ok uh, kita tunjuk contohlah macam mana kita nak buat benda ni ok Uh, untuk memudahkan cerita lah untuk, untuk menyenangkan kerja uh, saya katakanlah saya buat satu um, utility folder. Okay. Saya buat satu utility folder dan saya buat satu eh, API punya utility lah. Okay. Uh, nak buat macam ni boleh pun kalau nak guna direct kat sini pun boleh tapi sebabnya untuk kita senang kan benda tu kita Uh, saya asingkan lah sebab kita nak import Kita punya package nanti Okay, so kita ada Import, okay, mula kita Import uh, HTTP, okay Kita boleh Follow dia punya documentation lah, import package HTTP, HTTP. Okay Okay uh, Maknanya kita import package tu tapi kalau kita refer nampak tak dia tak ada default, dia tak ada class, dia tak ada sebagainya. Jadi kita boleh uh, import namespace dia eh, dan kita namakan dia sebagai HTTP. So saya nak buat satu function baru contohnya. Uh, contoh saya buat satu function uh, get lah. Eh, get. Okay dalam function yang get ni yang jatuh ataupun get your get punya kita punya get function ni kita nak panggil http contohnya dot get okay. so http ni refer kepada package kita tadi dan dia ada method get so kalau kita nak gunakan post kita boleh gunakan post lah ok apa apa uh, get dan post ni iaitu katakanlah kalau rest ni di biasanya kita ada methods dia lah get uh, post put patch delete ok uh, Ha, dia ada macam-macam lagi. Ha, so tapi ini yang biasa commonly use lah Get post put patch delete. So kita kena refer kepada API kita tu lah Macam sekarang dia kita nak guna, kita boleh create lah get post Okay. Ada bezanya nanti kalau tu boleh refer lah pasal JSON Ataupun pasal REST API tu, dalam So since dalam ni kita tak actually ajar pasal REST tapi kita ajar macam mana nak integrate Dengan any REST API kita just guna je lah So katakanlah kita buat satu uh, get okay. Kita nak gunakan get okay. Kalau punya HTTP punya method ni Dia ada panggil apa? Ah ha, Dia ada requirement satu positional parameter Iaitu URL dan satu map string headers Untuk memudahkan cerita lah ha, Saya copykan apa yang kita nak Apa yang kita punya requirement ni Apa yang kita punya parameter ni aja. Okay dan saya pas exactly kat sini URL dengan address okey ah uh, so kita akan returnkan this kind of data so sama je simple je ah uh, cuma ni kenapa saya buat macam ni sebab kita mungkin nak transform kita punya data tu nantilah ha uh. so kalau nak buat macam ni tak ada masalah ah uh, tapi sebab bila kita return a get ni, dia actually dia akan dapat uh, uh, sort of data dia adalah future of response. Yeah, dia adalah future of response. So katakanlah saya nak assignkan value. Okay. Final response equal to this one. Tapi dia akan jadi future dan response. Uh, saya tak nak macam ni. Sebab, sebab saya daripada response tu, uh, nanti kita tengok. Okay. Uh, nanti kita tengok kenapa saya buat macam tu. Okay, for now kita dapatlah something like this. Kita dapat respon. Okay, kemudian kita cuba printkan Respond tu. Apa jadi? Macam mana kita nak panggil benda ni? Okay, boleh tak ada masalah. So dekat apps kita tu. And dekat apps kita ni. Okay, and dekat home screen kita tu. Katakanlah kita bila kita load kita punya screen. Kita cuba panggil function ni. Okay, kita panggil function ni. Uh, so dalam build method kita, kita panggil. So, so kita import get kita punya function tadi. Ini cuma kita paskan apa URI kita. Ada road requirement lah URI. Mungkin kita tak guna headers lagi sebab ni adalah public. Ah, uh, so, kita katakanlah kita nak dapatkan detail untuk satu produk ni. Okay. So, kita boleh copy lah. So, ni lepas ni. So, dummyjason.com product satu. Okay. Kita expected result kita nak dapatkan data macam ni. Okay, uh, so kita boleh buatlah URI ni. Okay. URI kita, uh, kita adalah URI uh, dot parse. Okay, maknanya daripada string kita paskan yang ni. Uh, kita create satu URI daripada string. Itulah URI kita. Okay, lepas tu kita paskan URI ni ke sini. So bila kita run uh, kita punya screen dia akan panggil lah kita punya function get ni dengan parameter ni. So bila dia execute this one dia akan cuba assignkan result ke sini dan dia akan print ke response dia lah. Okay. okay. Kalau kat sini nampak tak kita dapat result dia instant of future response. Yang mana macam mana kita nak display ke ni. Sebab kalau kita nak display kena at least dalam bentuk text ke number ke baru kita boleh dis display kan. Sebab kita ada container contohnya uh, dekat sini. Di uh, setiap container kita nak keluarkan response dia. So response dia. Ha, kita nak returnkan macam ni. Okay, dan response ni sepatutnya dalam bentuk string lah. Tapi masalahnya macam mana kita nak tukar uh, result kita ni future response ni ke sini. Ha, itu sekarang kita punya masalah lah. So macam mana nak, nak mudah, nak, nak assignkan benda ni. Katakanlah kita assignkan contohnya macam ni. So final result equal to get.i. In the end result ni akan jadi dynamic uh, sebab kita tak return apa-apalah. So for now kita returnkan response. Okay. So dekat home screen kita, kita akan detect lah result ni uh, sepatutnya. sepatutnya return respon. Okay, get kita sepatutnya dia kenapa return respon ni. Future respon lah sepatutnya. Okay. Dia tak dapat detect dia punya type. Okay. Okay. Uh, tapi future response still tak boleh convert kepada respon. Contohnya katakanlah kalau kita bagi uh, kita uh, variable kita ni, kita letak kat sini, dia akan jadi isu lah. Katakanlah kalau benin ni kita tukar saja to string. Okay. Okay. Macam tu. Okay. Apa akan jadi? Dia akan jadi instance of future response. Yang mana bukan kita nak. So macam mana kita nak convert dengan data ni? So kita try lah. Ha. So kita tahu dia adalah future response. Kita kalau boleh kita tak nak dapatkan future ni. Kita nak dapatkan result bila dah dapat future. So kita akan gunakan asynchronous uh, keyword. Okay. Ha. Dan kita boleh await kita punya result. Okay. Ni maknanya kita kata sebut, maknanya kita bagi tahu dekat dat penyekut jangan assign lagi value. Eh, okay. Tunggu dah run dah dapat result baru kau assign value tersebut. Itu maksudnya lebih kurang macam tu lah. Ha, so sekarang instead of future response ha, sekarang response kita dia akan tunggu dapat result baru dia akan dapat result, respond. Okay. So sekarang bila kita run sekali lagi sekarang result dia Response kita ni Instead of Instance of future response Dia actually Of type response Okay Contohnya result Okay um, Dia akan jadi Future Instead of future response Dia akan jadi Okay Yang sini kita kena wait jugalah uh, Kalau tak Dia ada issue. Um, dia tak boleh. Okay, nanti kita akan fix macam mana nak jadikan await dan sebagainya ni. Uh, alright. Um, okay, kita buat contohnya lah. So, kita buat kat sini get products for now. Okay, kat sini kita guna async. Okay, kita assign value kat sini. Contohnya, uh, let's say late uh, final result. Okay, um, result equal to this one. Saya pindahkan ke sini sebab saya nak gunakan keyword async ni.

and eh, nak remove constant tapi dia automatic saya, saya punya coding dia tambah ni sebab biasanya kita tak recommend kita tak akan gunakan late ni so uh, macam nak buat eh so instead guna add late ni so katakanlah saya contohnya fine uh, dia akan jadi saya buat macam ni lah dynamic result dah senang uh, where a constant constant Okey, kita restart balik. Okey, saya so ni saya boleh dah dapat await get result. Okey, kita cuba printkan result sini. So ada dua result lah. Satu before yang kat sini dan satu lagi yang response kat sini. Patutlah issue kat sini. Okay. Um, jap, mana dia tak panggil. Oh, saya tak panggil. Add products. Okay. Uh, ha, so, kita akan dapat sama lah instance of response. Still tak lagi dalam bentuk string. So macam mana kita nak dapatkan data tu lagi? Ha, so daripada sini kita actually kita boleh convert lah. Cuba kita tengok dekat response ni. Ini kita tengok response ni, kita ada beberapa properties yang kita boleh baca. Contohnya response to string ataupun response dot body. Ha, sekarang ni instead of response, saya cuba printkan response dot body apa jadi. Okay. Ya, kita dapat data kita ini iaitu dalam bentuk string ni. Okay, so why why not kita instead of kita returnkan response to body ni kita returnkan eh uh, kita uh, object response tu so, kita just re kita returnkan uh, body dia saja. Okay, so sekarang ni standard body value of type string. So instead of future response dia akan jadi string. So yang ni dia akan dah jadi string lah result ni dah jadi string. So contohnya string result. Okay eh uh, okey tak apa kita saya just sampaikan dulu Okay string result equal to something uh, just just nak dapatkan data dia lah okey so sekarang kita di print, nampak dia print dua kali uh, so daripada situ dekat sini okay, tapi still kat sini dia tak ada keluar sebabnya kenapa sebab kita masih lagi dalam uh, stateful widget so maknanya bila kita dah kita kita load screen kita dulu baru ni panggil tapi dia akan panggil yang initial data kita yang kosong. So macam mana kita nak fix. Okay. Contohnya kita boleh convert. Ni satu cara lah. Bukan the optimum cara. Cuma saya nak ajar uh, proses dia step by step or by one. Boleh je saya just skip terus macam pakai provider dan sebagainya. Tapi mungkin tak nampak flow dia lah. So kenapa kita buat macam ni? Bila jadi kenapa tak keluar? Sebab actually screen kita tu dah load dahulu. Baru benda ni. Sebab kita punya widget dia bukan asynchronous, dia tak ada tunggu-tunggu. Okay, so dia di directly pakai apa yang kita ada. Nah, ha. lepas tu baru functioning complete. Ha. Jadi sebab tu data tak keluar. So macam mana kita nak bagi tahu bahawa result value ni dah berubah. Ha. So kita boleh try convert dia kepada stateless widget. Uh, eh, sorry, kepada stateful widget. So mana initial state data macam ni, okay. Tapi bila kita dah dapat data, Uh, kita nak notify bahawa tolong buildkan kita punya widget. Okay. Uh, dapatlah kita punya ni. So maknanya mula-mula dia, -mula dia dah, dah bill dengan MT0 tapi dia tahu ada ada data berubah so sekarang data kita macam ni. Okay awak nampak macam tak kemas kan. So saya mungkin nak wrapkan saya punya home screen ni dengan uh, material punya widget lah. so at least kita ada sedikit team kita boleh nampak. So nampak tak data kita macam tu. Okay, so ini maknanya data kita dah dapat daripada API tapi still kita tak convert dalam exactly apa yang kita nak. Ha, so sebenarnya bila kita dah ada benda ni kita cuma kena convert ni kepada kita punya model. Itu sepatutnya lah. So macam mana nak buat? So saya boleh buat satu contohnya model. Okay. Uh, kenapa? kenapa? Sebabnya kita tak kita susah nak buat macam ni. Kita boleh tukar eh, string. Okay, macam sekarang ni kita ada string punya object. Kalau kat sini dekat get kita me-function kita nampak kita ada response ni projek ni adalah uh, type dia lah. So sekarang ni saya instead of pakai yang macam ni, saya cuba nak guna macam ni. Instead of home, uh, saya nak buat dia sebagai produk punya model. Okey. Saya boleh buat macam ni. product.model. Okey. Ah uh, so saya boleh create lah class contohnya product saya boleh buat satu-satu saya boleh define contohnya id dia adalah number okey uh, integer number Okay right lepas tu contohnya kita tengoklah kita ada title Kita yeah. kita sebiji, -sebiji string uh, lebih kurang macam tu dan kita kena create lah constructor uh, sorry balik string title Okay. Ha. So kita boleh convert kita punya string Tadi kita kena convert ke sini Sebab kalau boleh saya nak paskan data Dalam bentuk macam ni Product dan ni So macam mana kita nak convertkan string tadi Kepada objek kita ha, Ini next step lah So first step kita dah dapat data So kita dapat data dalam bentuk response not body Tapi kita dapat dalam bentuk string So macam mana kita nak convert string ni Kepada Kita punya objek Okay. Uh, so dia ada beberapa step lah. So macam kita ke sebelum kita tukar kepada objek, dia tak ada proper way macam mana string, string directly kepada objek. Ah, uh, so kita kena ubah lagi macam mana. So instead of response not body, uh, saya nak guna convertkan JSON benda ni kepada JSON. Sebab data kita dalam JSON, tapi bila kita gunakan benda ni sebenarnya dia di dalam bentuk string. So macam mana kita nak read as JSON ataupun uh, bukan read as JSON, tapi read as sebagai apa? Uh, map string dynamic contohnya ya sebagai object map. Okay, so kita boleh gunakan contohnya JSON decode uh, response dot body. Okay, so kita try printkan data this one. Apa jadi apa beza dua ni? So satu yang dah tu satu lagi yang kita decode-kan response dia. Okay. So yang ni just decode ni memang tak payah package apalah lah. Ni memang adalah dalam dat dah. Okay. so dekat home screen ni saya remove this one. So, okay saya clearkan result kita. So bila kita refresh dia ada dua output lah. Satu yang ni dengan satu yang lepas kita decode. Yang ni kita nampak dia dalam bentuk biru macam ni. Okay. Clear ya. Nampak dia panggil banyak kali kenapa ha, Ini, ni bila kita tak guna state lah setiap, sebab Setiap kali kita refresh tu Sekejap main ni eh. Kita refresh tu uh, Dia kita refresh kan dia akan panggil balik benda ni Memang ni dia bukan panggil sekali sahaja uh, So mungkin kita boleh move this one kepada constructor instead of dalam build method kita So kita panggil dekat constructor uh, instead saya panggil kat sini, saya panggil kat sini. Dekat constructor. Kita dipanggil ada apa? Kita punya uh, API tadi banyak kali nampak? Ha. Sebab bila kita, kenapa dia panggil banyak kali? Sebab bila kita declare something tu dekat sini, build, bila kita trigger state-state ni, dia akan dia akan execute balik build method ni. So dia akan panggil balik. So automatic dia akan loop loop jadi betulnya jadi macam error dia kata banyak sekali call. Tapi kalau constructor ni, okey, kalau constructor ni, dia hanya panggil sekali saja. Masa kita initiate kita punya object yang kita untuk kita punya class ni saja. So sekali je lah. Ha, sekarang sekali je. So kita dapat kita ada dua data. So satu yang kat sini dan satu yang kat sini. Ha. Okay. Hello. mere delivery eh dekat API tadi okey so json decode ni dia akan tukar dalam bentuk um, pass the string and return the resulting json object dah dapat object ha so itu yang kita nak ha itu yang kita nak tapi of course bila kita print dia akan convert balik kepada print object tu kepada string balik tu dah dia dapat yang macam samalah ha okey Kenapa kita nak convert. Okay. So let's say lah katakan lah saya boleh buat saya cuba printkan response dot body dot uh, yang ni string. Okay. JSON.decode dia akan jadi dalam bentuk objek. Okay. Kita boleh buat jadi macam ni. Kenapa? Bila kita dah buat jadi, contoh kita buat final object equal to JSON decode and then response dot body Dan kat sini saya cuba printkan uh, contohnya objek. Tapi kita boleh ambil lah data dia. Uh, contohnya macam sekarang ID ataupun title. Okay. Um, why not no instance? Kenapa? Okay kita tengok balik data dia. ID, title, title. Uh, Okay, nampak tak ni So Flutter Dapatlah kita dapat objek dia Kita dapat title So daripada objek ni Daripada map string dynamic kita Daripada map kita tu Kita boleh convertkan ke Product Jadi contoh ni kita boleh buat macam ni lah So kita boleh convertkan benda ni Kepada product Okay Bahasa muda Dengan map mana tadi So jadi macam ni lah Okay, so kita boleh panggil, contohnya kita boleh panggil final Product, contohnya kita buat dia nama baru lah, product uh, Product equal to uh, product dan dia ada number dengan title So daripada objek ni, kita ada objek ID Okay Dan title kita, objek title So first kita decodekan benda tu daripada string supaya dia jadi betul-betul proper object macam map. Okay lepas tu daripada object tu kita boleh baca lah gunakan key value pair untuk dapatkan value dia. Okay lepas tu kita boleh cuba printkan lah. Print product. Okay show dia. Oh tak ada trailing comma. Okay, bila kita run balik, aa, nampak tak dia jadi instance of product. So, bila kita buat apa-apa kod -apa lepas ni, kita boleh panggil lah product.id, Atau eh, product.number ataupun product.title. title, so, kita ada intelligence yang proper. so, tu tujuannya kenapa kita nak convert that data kita ke model kita. So, the straight away directly kita nak gunakan macam ni dalam kod kita boleh. Tapi kita tak tahu sama ada benda ni wujud ke tidak dan type dia apa. Jadi Uh, agak susah kita nak uh, debug nanti So first step dapatkan data Recode dia Convert dia kepada product uh, Objek kita Okay so balik kepada utility function kita So simple yang utility function ni Saya tak nak buat macam ni Saya tak nak susah-susah sebenarnya Saya Apa yang saya nak Saya just nak dapatkan data Dan data tu saya nak decode siap-siap je Tu je Ha, lepas tu baru saya fikir macam mana saya nak convert di loop tepat yang saya nak pakai tu lah. Okay. So for now dah dapat response. Okay. Saya nak return kan this one je. Ha. Saya tak nak. Okay. Ni tu saya nak buat. So benda ni jadi Jason re decode response model lah. So dia jadi array Bukan jadi string lah tapi dia jadi dynamic. Ha, sebab kita tak tahu dia boleh jadi array, dia boleh jadi map. Okay, kalau macam ni dalam map lah. Ha. Okay, lepas tu dah dapat ni, still kita tak convertkan lagi data kita ke, ke dalam bentuk produk. Uh, so instead of result, saya tak nak jadi result lah. Saya nak buat satu produk. So sekarang ni, contohnya produk. Uh, uh produk. Okay. For now dia tak ada produk. Kita import dulu produk kita daripada model. Okay, sekarang kita tak initialize lagi. So bila dah ada, baru dia akan kita akan assign value ni kepada produk. Hello, ya. Boleh, boleh. Ah, ha. Okay, sekarang bila kita dah buat macam ni, uh, bar, baru kita nak tukarkan ni lah. Instead of text result to string, saya nak tukarkan product uh, dot, bukan to string, tapi product contohnya name. Product number ataupun product dot title lah. Okey. Okey sekarang ni dia ada isu lah. Katakanlah uh, ada ada data atau tak ada data lah sebabnya produk kita boleh jadi null. So katakanlah kalau tak null kita buat for now kita just uh, by kita buat uh, apa ni uh, null operator dulu sebab katakanlah kalau dia tak ada produk ni produk ni tak wujud lagi okey kita gantikan dia dengan empty string. Tapi kalau ada dia akan keluarkan lah. Okey sekarang ada isu kenapa? get ni dia baru dapat decode uh, ha, tapi dekat sini dia actually dia tak dapat uh, produk kita ni masih error. Uh, maknanya kita, dia tak dapat convert benda tu kepada objek sebabnya kita tak melakukan uh, assignment ataupun uh, proper convert lah uh, proper convert daripada map kepada produk yang macam tadi kita buat. Dan sini pun kita tak ada apa-apa issue, tak ada error. So macam mana kita nak detect tu ada error ke tidak lah. Ha, kita boleh try. Aa, kita boleh buat satu try catch okay. Kita tengok kalau ada error apa-apa Kita cuba print kan Error dia kalau ada lah Okay nampak ada error kat sini Type internal link hash map string dynamic Sebabnya data kat sini sebenarnya adalah map string dynamic Haa It's not a subtype of type product. So kita tak boleh assign value. Jadi still benda ni null lagi. Sebab tu kita dapat empty. So macam mana kita nak fix. Okay. Okay. So kita kena proper conversion lah. Instead of dapatkan macam ni. Saya kena convert kepada product lah. So sama ada saya. Contohnya dia akan jadi macam ni lah. Contohnya, contohnya final data. Equal to this one. And then kita boleh buat product. Equal to. Equal to product. Okey, kemudian number kita ambil data tadi, okay. data uh, number macam yang kita buat tadi lah. Dan data title. Okey. Tapi uh, ini satu cara lah. Uh, ada cara lagi mudah, uh, cara lagi mudah lah. Yeah. Sebenarnya kalau kalian saya recommend uh, boleh gunakan a uh, kita biasanya kita akan gunakan helper method lah Ataupun uh, macam tu macam apa Macam kita helper method ni macam kita buat satu function lah Sebab kita dah tahu data kita tu dalam bentuk JSON kan So kita boleh buat contoh ni from JSON contohnya ha. So daripada data JSON kita tu yeah. eh sama ada from JSON with bukan from JSON tapi from map from map sebab data kita dalam bentuk map string dynamic so kita ada data map string dynamic okey data okey so so for now data kita dalam bentuk macam ni and tapi result daripada ni kita nak convert kepada product so output dia adalah type product so kita kena return kan product and then number kita Uh, baru kita gunakan yang macam tadi lah. So actually yang ni kita boleh gunakan from map method ni. Uh, so in yang kita akan dapat yang sama. Uh, daripada kita declare macam ni banyak kali, uh, so kita terus boleh gunakan product. Okay. Uh, the from map lah. Uh, so dia actually dia jadi static ni. Okay boleh jadi static. Alright. So dia akan jadi product from map dan kita nyepaskan data saja. So sama juga. So kita paskan data kat sini. Dia akan assignkan data kita untuk createkan a new product yang kita assignkan ke product. Oke, okay, load. Ya, sekarang type null is not a subtype of type integer. So apa lagi isu dia? Data data number, data title. Okay, kita cuba try print data dulu. Kenapa dia ada issue tak boleh convert? Bukan id number id lah, mengapa tak ada? Okay. Alright, dah print. Okay, ID dah mana yang tak ada issue, tak ada, tak ada, tak ada, error ni data kita dan kita ada berjaya assign, nampak tak kita berjaya printkan title ni. Aa, so kita buat satu utility uh, uh, function method macam ni supaya kita boleh panggil uh, benda ni. Okay, uh, lepas tu, okay, um, benda ni kan um, Macam mana kita nak declare lah So kita boleh declare satu-satu Contohnya kalau kita nak pakai banyak Boleh lah declare banyak-banyak Ataupun sebenarnya kita ada cara mudah lah uh, Biasanya saya dah pakai bila kita dah Buat banyak projek Kita akan banyak deal dengan banyak uh, data So ada cara lebih mudah sebenarnya uh, Iaitu kalian boleh cuba install extension Dat um, data class generator ni okay. that Data class generator daripada HZ code ni Ha, jadi apa yang korang buat, korang hanya kopikan dia punya data ni. So tak kisahlah kopi dari mana. So daripada respon, korang gunakan postman ke apa ke. Korang boleh try kopi. And then korang boleh uh, tukarkan benda ni kepada uh, dat, kepada apa? Uh, Sekejap eh. kepada model objek korang lah. Ha, contohnya saya, saya katakanlah katakan saya copy ke sini dulu dari sini. Oops. Ah, uh, Okey tak boleh. Uh, korang boleh um, instead buat kat sini lah. Uh, dia ada tempat lain iaitu korang boleh uh, gunakan contohnya mana-mana kan ha, json to dot online rupanya saya pun tak tahu okey kita try paste kat sini kita generate dot okey contoh kita create dot produk so dapatlah produk id sekian sekian dah siap semua from map to json ni semua dah ada yang macam kita buat tadi ha, so dah boleh pakai yang macam ni ha, okey ni satu cara dia Ataupun mungkin kalian boleh tukar yang macam ni Kalau cara lain lah, cara yang saya biasa guna daripada JSON yang ada ni Saya create kenapa apa yang saya nak Okay, saya dah define siap-siap lah, ID, title Contohnya sekarang kita nak description lah, string Description Cara lain ni yang saya biasa buat dan cara second cara yang saya buat lah So kita declare type dia je, lepas tu kita ada apa Thumbnail um, Thumbnail images Dia ada banyak images lah so katakanlah lah thumbnail ni adalah string lah String Thumbnail Korang boleh declare macam ni, ni cari yang kedua Lepas tu korang boleh uh, Okay tekan Control Shift P Korang boleh buka ni lah data class generator Ni korang kena install extension tadi, uh, dia akan generate lah Uh, Automatik dia, dia akan createkan type dia Constructor kita Dan beberapa to map kita punya function From map uh, From json So semua dia dah siap uh. Okay kita akan pakai yang ni lah uh, Sebab kita tak nak data-data yang lain ni pun Okay kita just nak, nak ada id title description Nanti kalau ada apa-apa nak tambah kita tambah je sini Contohnya string uh. Apa lagi Eh uh. Contohnya kategori, ha, contoh macam tu lah. Okay. Lepas tu kita boleh eh, tekan dia dekat mana utility ni, kita boleh generate lah. Ha, contohnya generate balik semua sekali. So generate data class. So dia akan automatic dia akan generate balik semua. Ha. So dua tool ni sangat-sangat membantulah. Okay. Ada orang tanya. Okay. Uh, so bila so bila dah ada macam ni, uh, kita boleh gunakan yang sama lah. So uh, to map kita tadi, from map uh, nampak sama yang kita buat tadi. Actually yang ni dia guna factory method lah. So tak kisahlah nak guna factory ke ataupun nak guna static ke. Actually dapat juga dapat result yang sama. Uh, dia even tukar lagi. Okay, dia even dia lagi lagi baik dia dia terus instead of buat macam ni, dia terus uh, cuba apa, convertkan data tersebut kepada integer string dan sebagainya. Okay, so kita cuba run, save balik. Masih lagi dapat result yang sama. Ha. So, okay, ha. so Inilah yang kita nak buat lah ha, so dah dapat benda ni. Okay so sekarang dah dapat produk katakanlah dah dapat produk ni okay ha, so kita baru kita organize balik. So kita dah tahu macam mana dapat API, macam mana nak convert, macam mana nak decode, macam mana nak convertkan benda tu kepada kita punya model. Okay so sekarang kita nak buatkan kat sini sebenarnya adalah list view or list of product. Ha, so instead of list product sebenarnya sekarang ni single product maknanya bukan API kita nak pakai lah. Ah uh, so katakanlah kita nak buatkan list of product. kita mungkin instead of products ni kita refer balik ke document kita nak gunakan yang ni nampak dapat data dia. So dalam case ni dia akan jadi array lah. Okay. Dalam case ni jadi array. Uh, so get products URI URI pass ni. Okay so uh, saya ubahlah URI dia. Uh, sekarang kalau kita run uh, of course dia akan ada error. Kejap eh. Ha, save. Dekat ada error sebabnya data kita dalam bentuk array tapi sekarang kita gunakan convert yang uh, ni jadi lain. Uh. Jadi macam mana kita nak um, um, uh, senangkan cerita lah, senangkan cerita lah. So for now katakan lah, so better kita buat satu service. Okay, satu service. Kita boleh definekan data kita tu dengan mudah. Okay. So kita katakanlah kita buat produk product service That. Okay. Contohnya um, kita buat uh, get product punya function. Okay. Uh, kita dah define kat sini URI dia apa benda. Okay. Uh, ni untuk dapatkan produk. Okay. Lepas tu kita panggil juga sama juga yang ni. Await get URI ni. Eh, tapi kita sebenarnya kita tahulah I will get URI ni dia sebenarnya dia akan returnkan array, list of array. Uh, so get URI kita ni uh, equal to uh, some, eh, final result kita equal to eh, uh, import lah daripada util kita punya function tadi. Okay sama juga cuma ni kita dapat define tiap-siap. Uh, dia actually dia adalah type dia adalah list of map string dynamic. Kita declare siap-siap. Okay, sebabnya kita nak tahu bahawa okay ni adalah type dia. So, tak adalah isu. So, contohnya bila kita cuba returnkan, bila kita bila kita cuba guna contohnya product format. Okay, kita import uh, product ni. Result. Macam ni juga product format data tadi. Okay, dia akan ada error. Ha. Sebab kita dah define siap-siap Sebagai apa benda tu Haa. Jadi kita Dua yang sama lah. So get product Okay Benda utility Yang sama Tapi dalam case ni kita tahulah Instead of list. Dia sebenarnya dia bukan List. Dia bukan array. Tapi sebenarnya Satu object JSON sahaja So kita tak nampak ada issue lah Kat sini. Ha. Okay so yang ni pun given kita boleh de declarekan type dia get product ni adalah return future, sorry uh, future of product ada cara lain korang nak organize sama ada nak korang nak gunakan class uh, dan sebagainya uh, apa ataupun uh, uh, for now kita just keep it simple kita just nak make sure kita tahu apa yang kita buat step by step Okay, so sekarang dia ada isu lah sebabnya daripada sini kita nak Buat macam ni. So macam mana? So sebab kita kena actually map Lah benda ni. Kalau kita nak dekat map kita ni dia ada tak From list From JSON tak ada ah. So macam mana kita nak convertkan list Of map ni kepada uh, list of product. So kita kena iterate lah List ni. Kita boleh gunakan for loop. Contohnya for sebab kita Tahu dia list kan. Kita boleh katakan apa. Uh, Haa bar i equal to contohnya 0, okay, i less than result dot Okay. Kemudian i plus plus macam loop biasa, ha, kita assign lah. So kita buat satu produk equal to produk sekian-sekian based on this list ni. Boleh. Ataupun kita guna cara mudah lah. Kita nak iterate, kita boleh gunakan result for pun boleh. Okay. Maksudnya kita buat satu array. Final. Cukup bukan final lah. Uh, ha, dia jadi um, List, katanya list of product Products Ini equal to this one ha, Lepas tu kita create lah benda ni kita pushkan ke sini Pun boleh macam-macam lah. Ataupun senang yang cara senang adalah terus kita return kan Kita terus map kan aje Sebab map ni dia automatik dia akan iterate kan result dia ha, So kita di memang ada return value For each tak semestinya ada return value Kita hanya look tapi kita kena assign value nya di luar look tersebut kalau for now kita kena tukarlah benda ni. sebab tu bila kita declare macam ni dia terus bagi tahu kita dah dapat ke result yang kita expected list uh, product produk ni. So daripada result map ni contohnya every result ni so contohnya every data tu. Okay. So for every data tu okay, saya nak returnkan product from um, okay. So for every map ni dia akan jadi function data. Okay data product from map data. Okay, so sekarang ni apa isu dia? Dia kata uh, value of the iterable product masih lagi tak jadi list. Dia cuma iterate, dia jadi benda yang boleh iterate. So kita boleh tukar kepada list menggunakan to list. Dah dapat. Nah, so maknanya kita, dah tak ada error kat sini. Apa yang kita expect daripada function ni sepatutnya dia akan dapatlah benda ni. Ha, ah, kita fikirlah so sekarang instead of kita buat macam ni, so terus kita berguna, uh, panggil lah uh, get product ni. Okay. Uh, so sekarang dia ada isu lah sebabnya kita function kita ni sama dengan sini. Okay. Saya so, katakan lah saya namakan yang kat sini fetch product. Okay. Instead of get product. Okay. Uh, lepas tu instead of saya panggil kat sini Saya boleh sebab kita dah tahulah Benda ni product kan Actually bukan product sebenarnya Dia dah jadi list of product Okay Products equal to this one Okay Lepas tu kita nak Kita nak dapatkan data tu Daripada kita punya get products ni So get products Okay of course kita kena wait lah kalau tak ada, tak dapat. Okay. Uh, so sekarang ada isu lah sebabnya produk kita ada array dia bukan ni. So kita kena loop lah benda ni. kita kena loop benda ni. Okay. So boleh kita gunakan contohnya kita boleh gunakan column ke ataupun list view pun boleh. kita boleh gunakan list view. Eh, list view. Okay, dalam list view ni kita ada children dan juga dia ada length dia berapa banyak kita nak buat. Okay. So yang ni ada dalam sama lah yang, yang ni ada dalam apa khusus tu lah. Aa, tak ada beza. Yang beza ni sekarang cara nak dapatkan API ni je. So yang beza dengan kalau dalam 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 kita punya cost online tu basically dah ada benda ni tapi kita cuma gunakan aa, REST sebelum ni kita gunakan aa, Firebase tu je. Aa. Apa yang dimasukkan dengan list of product mana kita tahu kita expect banyak produk bukan satu produk sebab daripada sini kita tengok dekat data dia nampak kita dapat dalam bentuk array ni satu dua tiga actually bukan array ni sebenarnya dia still map ni so still tak berapa betul juga so sebenarnya dia sebab tengoklah kepada response lah so sebenarnya ini pun salah lah so maknanya dia sebenarnya bukan as list map string dynamic tapi dia masih lagi map string dynamic. Okay. Uh, jadi sebabnya kalau tengok dari sini lah uh, dia actually products ni bukan array sebab certain certain result dia terus keluarkan array. Uh, so kena baca elok-elok jason ni. Okay. Uh, Tak lah, nanti kita akan test lah. Saya akan tunjukkan macam mana nak fix benda tu. So um, sebenarnya boleh kita buat macam ni. Eh. Okay. Yes. Ha. So kita dah dapat data. Kita ambil products dia. Yang tu sebenarnya list. Array ni. This one. Haa. Okey tak apa kita cuba iteratekan benda ni dulu. Ha kita pun dah kesutukan masa. Sekejap eh mana? Okey kita dah. So daripada sini kita nak iteratekan kita punya home screen tu. Okey. Uh, okay, kita buat list view item line Length, uh, length. lsu.builder, builder item builder kita kita ada uh, context. Okay. Lepas tu ada length dia. Index dia. Kita returnkan text kita lah. Yang um, text kita uh, adalah uh, Okey, uh, kita dah look dah benda ni. Cuma ni kita nak modify sikit supaya uh, dia ada counter ni. counter item count dia based on kita punya product stock length lah. Right. Okey, Eh, uh, contohnya kita dah ada berapa item. So, katakanlah katakan instead uh, kita gunakan ni lah. I, kita gunakan contohnya I to string. Ha, tak keluar ke apa. Eh, sepatutnya ada, ada daerah ke. Okay, dah. Lies name is not list map string dynamic. Okay, so kat sini ya error dia. So as list map string dynamic ni yang isu ni lah. Um, so, um, okay. Uh, so kita try instead of kita Define kat sini. Kita cuba printkan result dulu macam biasa Nak tahu apa jadi Okay Okay betul dah ni. Uh, okay Okay. Ha, instead of kita buat cast macam tu, saya buat macam ni pula. Instead S tu, saya gunakan, uh, I, saya buat list baru. Ha, instead saya namakan S, maknanya saya gunakan list baru. Saya kata daripada produk ni, saya buat list baru. Of semua. Kita boleh namakan kat sini lah. List dynamic ke list apa ke dapatlah macam ni. Okay. So satu dalam bentuk list. Satu dalam bentuk yang biasa. Maps dynamic. So kita nampak tu. Kita ada 29 lang dia, 30 lah item dia uh, So kita boleh modify lah nanti di kemudian hari pasal produk lah So yang propernya adalah kita akan buat custom container Dan kita paskan produk uh, So sekarang ni at least kita dah dapat data lah uh, So mungkin untuk next webinar lah, next webinar kita akan sambung lah uh, Macam mana nak displaykan benda ni dan juga macam mana kita nak filter out this data lah So for now kita just uh, Bila kita dah dapat data tu senalah kita modify apa-apa. Contohnya kita boleh buatlah product product equal to uh, actually products list of products dan current index kita. Ni okay, so kita dah dapat product. Ah uh, daripada product ni kita tukarlah contohnya uh, product.name contoh, uh, ataupun product.title nampak tu iPhone 9 dan sebagainya. Uh, ada apa-apa soalan? So inilah sampel dia macam mana kita nak apa panggil API. So biasanya saya buat macam ni lah. Of course uh, yang ni simple punya apa uh, cara apa belum lagi masuk cara kita organize kita punya folder dan sebagainya lah. Saya just nak bagi so, nak bagi sampel saja. Uh, dia bukan cara dia ada cara lagi baik. Contohnya kita akan gunakan state dan sebagainya. Sekarang tapi ini cara paling minimal lah. Uh, kita panggil produk panggil API kita. Dapat data convertkan kepada local object uh, Supaya senang kita boleh panggil macam ni Product.title Kita setiap ada alert lah apa yang kita buat Okay ada soalan lain Ada soalan sebarang soalan Boleh bagi situation nak pakai async await uh, Yang macam ni lah So bermaknanya kita tahu data kita tu Dia akan ambil masa untuk complete uh, Dia akan ambil masa untuk complete Jadi maknanya kita kata Haa uh, Sebelum kau dapat data tu jangan assign dululah. Ha contoh macam tu. Ini pun kita ada explain dalam eh, webinar yang minggu lepas ha, macam mana kita dapat data tu kau kena tunggu sebab ada certain kondisi yang kita kau push kau dapatkan data tu. Ha, contohnya lebih contohnya kita submit order. And kita submit sepuluh order aku tak kisahlah lah ha, kau dapat result ke tak kisah aku tak kisah yang penting kau submit contoh macam tu tapi ada case yang kita nak tunggu submit order tunggu dah betul, -betul verify dah submit dah success baru kita proceed ha, boleh jadi macam tu soalan lain Okay kalau tak ada apa-apa kita bersurai Nanti apa-apa boleh tanya dalam Grup telegram lah dan kita Tunggu ke next webinar lah. InsyaAllah next webinar Kita sambung lah part ni. Maknanya Kita just nak buat satu proper container Design dia dan juga kita nak Buat filter. Kita nak buat satu search Macam mana kita nak search ni akan keluar Yang sekian-sekian-sekian Alright. Itu sahajalah Okay